Alhamdulillah hari ini Rejo baru. Okey, siapa nama? Yasmin. Yasmin. Okey, kali pertama ni kali berapa hari main ni? Kali kedua. Kali pertama dulu apa cerita? Sebab dalam belakang tak berapa tegak. Sekali ni perawatan yang kedua pula. Dulu teruk ke? Teruk juga sebab daripada kecil kan? Bau? Bau pun sama. Datang selepas first treatment nak pergi second treatment. Okey, tengok bau. Beza. Hari ni kita nak bawat kali kedua untuk kesempurnaan. Doakan guys. Tadi setelah kita buat kali kedua, tonjolan ni ada turun tak? Banyak nak turun? Tonjolan ni jadi turun sikit yang ni. Turun banyak jugalah ni. Nampaklah. Tadi tinggi ke? Tadi tinggi sikit. Alhamdulillah selepas kita buat terapi tadi, ini daripada Johor tadi kali kedua buat terapi. Bagaimana rasa? Selesa tak apa? Selesa. Di belakang ada perbezaan tak hari ni? Ada. Tadi kita buat rawatan kita gunakan krim Aura Capsicum dan juga minyak kayu putih. Anda ada tak masalah yang sama di luar sana? Sila tinggalkan komen. Walaupun saya cemas di S. Jamaris, CCM Therapy Solution.